Sebahagian daripada sumbangan RM100 juta diterima kerajaan melalui akaun Amanah Kemanusiaan Rakyat Palestin AAKRP akan digunakan bagi tujuan pendidikan anak-anak Palestin di Malaysia. Menurut Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi, perkara itu telah dimaklumkan dan dipersetujui jemaah menteri. Penyaluran bantuan akan diselaras Wisma Putra dengan kerjasama Kedutaan Palestin di Malaysia. TYT Duta Palestin telah menyatakan bahawa pelajar-pelajar Palestin dan keluarga Palestin yang ada di Malaysia akan dikemukakan senarai penuhnya pada Kementerian Luar untuk tindakan-tindakan bagi memberikan bantuan kepada mereka. Bila bercakap pada sidang media selepas flag off bantuan kemanusiaan Ops Ehsan di Terminal Kargo KLIA.